Nama saya Petrus Biliana Jimbat, nomor metrik BA 23110-236. Untuk permulaan pembentangan ini, saya ingin membincangkan pengenalan untuk perkembangan awal kesusastraan Arab yang bermula sebelum kedatangan Islam, yaitu pada zaman yang dikenali sebagai zaman Jahiliyah. Ketika itu, masyarakat Arab belum mempunyai sistem tulisan yang meluas, namun mereka sangat kaya dengan tradisi lisan. Puisi dan syair serta prosa lisan memainkan peranan penting sebagai medium untuk menyampaikan nilai sosial, sejarah kabilah, serta pujian dan sindiran. Kesusastraan bukan sekadar hiburan, tetapi berfungsi sebagai alat untuk mempertahankan maruah diri dan mencerminkan identiti suku. Walaupun penulisan masih terlihat, terdapat bukti awal seperti inskripsi dan catatan ringkas yang menunjukkan permulaan tradisi penulisan yang kelak menjadi asas kepada perkembangan kesusastraan Arab selepas kedatangan Islam. Dari segi latar belakangnya pula, zaman pra-Islam ini merujuk kepada tempoh sebelum kelahiran Nabi Muhammad, yaitu sekitar abad ke-5 hingga awal abad ke-7 Masihi. Masyarakat Arab pada masa itu hidup secara berkabilah di kawasan padang pasir dengan gaya hidup nomad dan urban, khususnya di kawasan seperti Makkah dan Yathrib. Disebabkan ketersediaan sistem pendidikan formal dan tulisan yang meluas, masyarakat mereka mengutamakan tradisi lisan. Syair dan khutbah menjadi saluran utama untuk menyampaikan nilai dan malah dia dipertandingkan dalam pasar-pasar terkenal seperti Ukas dan Majana. Keindahan dan ketepatan bahasa Arab ketika itu membolehkan kesusastraan menjadi alat komunikasi yang sangat berpengaruh. Walaupun penulisan belum meluas, terdapat bukti seperti batu bersurat dan tulisan Nabatean serta Himyarite yang menandakan permulaan tradisi penulisan Arab. Tradisi inilah yang menjadi asas kokoh kepada perkembangan kesusastraan Islam, khususnya dalam bentuk Al-Quran, hadis, dan penulisan ilmiah. Baik, saya Shanan Jikal dan saya akan teruskan pembentangan untuk bagian bentuk dan genre kesusastraan Arab pra-Islam. Kesusastraan Arab pada zaman pra-Islam yang sering dikenal sebagai sastra al-jahiliyah merupakan cerminan kepada kehidupan dan budaya masyarakat Arab sebelum kedatangan Islam. Pada zaman ini, penulisan tidak berkembang dengan pesat. Sebaliknya, kesusastraan disampaikan secara lisan atau tidak bertulis. Dua bentuk utama kesusastraan yang berkembang pada masa itu adalah syair atau puisi dan juga nat atau prosa, yang dimana disampaikan oleh penyair atau periwayat seperti Imru al-Qais dan juga Hamad al-Rawiyah. Baik, saya akan teruskan untuk bagian syair. Syair merupakan bentuk kesusastraan yang paling dihargai dan dianggap sebagai warisan penting oleh masyarakat Arab pra-Islam. Puisi dianggap sebagai alat untuk mengekspresikan perasaan, peristiwa serta kebanggaan bagi kabilah, di mana puisi dianggap sebagai simbol maruah untuk kabilah dan juga sebagai simbol kekuatan. Ciri-ciri bagi puisi ini yang mempunyai struktur yang ketat, termaksud wazan atau meter dan kaifah atau rima yang serasi, menjadikannya bukan saja sebagai seni yang indah, tetapi juga sebagai simbol kepada kebijaksanaan dan kehebatan bahasa. Baik, saya akan teruskan untuk bagian genre utama dalam syair pra-Islam, yaitu terdapat 7 genre seperti kasidah, hija, mad, ghazal, rita, fakr, dan hamasa. Baik kasidah pula. Kasidah ini adalah puisi yang panjang yang terdiri dari 3 bagian utama, yaitu bagian nasib, bagian rahil, dan bagian madi. Untuk bagian nasib, mukadimah yang menceritakan tentang nasib atau penderitaan. Bagian rahil pula menceritakan perjalanan dan gambaran alam. Dan bagian terakhir yaitu madi, yaitu pujian atau sindiran terhadap tokoh atau kabilah. Kasidah ini adalah bentuk puisi yang paling dominan dan sering digunakan untuk menyampaikan pujian atau mencerca. Seterusnya ialah hija. Hija adalah genre puisi yang digunakan untuk mengejek atau mencerca kabilah atau individu lain.
Puisi jenis ini memainkan peranan penting dalam persaingan antara kabilah dan sering digunakan untuk memburukan musuh. Yang ketiga pula ialah mad. Genre ini digunakan untuk memuji tokoh, pemimpin atau ketua kabilah. Pujian ini tidak hanya untuk menggambarkan sifat baik individu, tetapi juga untuk memuji keberanian atau keagungan kabilahnya. Seterusnya ialah ghazal. Ghazal merujuk kepada puisi cinta yang menggambarkan kerinduan dan keindahan bagi sepasang kekasih. Puisi jenis ini menyentuh aspek romantik dan juga perasaan hati. Baiklah, seterusnya ialah rita. Rita adalah puisi ratapan atas kematian seseorang yang dihormati, sebagai contoh seperti kematian seorang pahlawan atau pemimpin kabilah. Puisi ini merupakan cara masyarakat Arab memperingati orang yang telah meninggal dunia dan mengungkapkan rasa kehilangan mereka. Yang keenam pula adalah fakr. Adalah sebuah genre kebanggaan di mana penyair memuji diri mereka atau kabilah mereka, dan juga menunjukkan kekuatan, kehebatan keturunan, atau keberanian dalam peperangan. Untuk genre yang terakhir yaitu hamasa. Bagi hamasa pula, puisi ini mencerminkan semangat kepahlawanan dan perjuangan yang menggambarkan keberanian dalam menghadapi musuh dan peperangan. Teruskan lagi bersama saya untuk bagian nat atau prosa. Walaupun syair lebih dominan, prosa juga wujud sebagai bentuk kesusastraan penting pada zaman pra-Islam. Nat ini tidak terikat kepada rima atau sajak seperti syair, tetapi ia tetap menggunakan bahasa yang penuh dengan kekuatan dan keindahan, dan juga memiliki gaya bahasa yang lebih ringkas. Prosa pada zaman ini lebih sering digunakan untuk tujuan-tujuan tertentu seperti khutbah, nasihat, dan penyampaian peribahasa. Terdapat beberapa bentuk prosa yang penting dalam sastra Arab pra-Islam, yaitu 3. 1. Khutbah, 2. Amtal, dan wasiah. Bagi khutbah adalah ucapan atau pidato yang diberikan oleh pemimpin atau orator untuk menyampaikan message penting kepada masyarakat, sama ada dalam konteks peperangan, perayaan atau upacara rasmi. Ucapan ini lazimnya penuh dengan kata-kata hikmah dan memerlukan kemampuan berbahasa yang tinggi. Seterusnya bagi amtal. Amtal adalah peribahasa atau pepatah yang disampaikan dalam bentuk yang ringkas dan padat. Ia seringkali mengandungi nasihat atau pengajaran yang berguna dalam kehidupan sehari-hari. Yang terakhir ialah wasiat. Wasiat adalah nasihat atau pesanan yang diberikan oleh seseorang yang hampir mati, selalunya berhubung dengan perkara-perkara penting atau kebijaksanaan hidup. Wasiat ini menjadi panduan kepada mereka yang ditinggalkan. Assalamualaikum. Hai, nama saya Natasha Rina binti Jasimin, nomor batrik BE23110268. Oke, sekarang saya akan menuliskan pembentangan dengan menerangkan tentang tokoh-tokoh penting dan karya tersohor yang wujud yang ada pada zaman tradisi awal penulisan kesusastraan Arab pra-Islam. So, yang pertama adalah Imru al-Qais, di mana beliau merupakan seorang raja penyair jahiliyah dan beliau berasal daripada suku Kindah dan hidup sekitar awal abad ke-6 Masehi. Dan salah satu puisi beliau yang sangat terkenal yaitu di dalam karya Al-Mu'allaqat, di mana puisi beliau itu adalah puisi yang pertama, di mana puisi beliau itu memiliki ciri-ciri seperti gambaran imejan yang sangat kreatif dan menggabungkan unsur cinta dan juga pengembaraan lah. Oke, so kepentingan puisi beliau itu adalah yang pertama menjadi standar bagi penyair Arab selepasnya, dan seterusnya adalah mempengaruhi banyak penyair yang lain dalam cara menulis dan membentuk puisi yang penuh gambaran visual dan juga ekspresif. Dan di sini kita boleh lihatlah contoh-contoh petikan puisi yang telah dipetik daripada karya Al-Mu'allaqat tersebutlah, seperti yang boleh dilihat di dalam slide ini. Dan tokoh yang kedua adalah Zuhair ibnu Abi Sulma, di mana beliau juga merupakan salah satu tokoh yang sangat terkenal semasa zaman tradisi awal penulisan kesusastraan Arab ni sebelum pada pra-Islam. Oke, di mana beliau ni merupakan penyair yang terkenal pada suku Muzainah, dan beliau juga merupakan bapa tiri kepada penyair Ka'b ibnu Zuhair yang kemudiannya telah memeluk Islam. Dan dalam puisi beliau di dalam karya Al-Mu'allaqat ini adalah merupakan puisi yang ketiga
ketiga di dalam karya tersebut, di mana puisi beliau ini memiliki ciri-ciri seperti perdamaian dan juga etika. Dan dalam puisi beliau juga beliau sering memberi nasihat yang mendalam tentang cara hidup yang baik dan juga beradab. Jadi kepentingan puisi beliau ini adalah yang pertama memberi pengajaran mengenai moral dan etika sosial dalam masyarakat, kedua mengangkat nilai kebijaksanaan dan dalam menyelesaikan konflik dan masalah dalam kehidupan. Dan saya juga telah meletakkan petikan seperti yang terdapat dalam karya Al-Mu'allaqat tersebutlah. Boleh lihat dalam slide ini, oke? Dan tokoh yang ketiga adalah Antarah Ibnu Shaddad. Oke. Beliau juga merupakan salah satu tokoh yang terkenal lah pada zaman tersebut, di mana beliau merupakan penyair dan pahlawan dari suku Abs, dan beliau merupakan anak kepada hamba berkulit hitam. Di mana beliau memperjuangkan martabat dirinya melalui keberanian dan kepujian dalam peperangan. Disebabkan beliau begitu, maka puisi-puisi yang beliau buat adalah bertemakan tentang marwah, keberanian dan perjuangan untuk kebebasan. Dan kepentingan bagi kepentingan bagi puisi beliau ini adalah yang pertama, banyak mengungkapkan dalam puisinya tentang marwah, keberanian dan perjuangan untuk kebebasan. Dan seterusnya adalah menggambarkan perjuangan seorang hamba yang berjuang mendapatkan kebebasan dan mengangkat marwah diri. Dan seperti yang kamu boleh lihat, contoh petikan di sini, kalau kamu baca dan kamu paham, maka kamu tahulah kenapa ciri puisi beliau tuh adalah bertemakan tentang marwah, keberanian dan juga perjuangan untuk kebebasan dirilah. Oke. Baik, seterusnya saya Khairi Hazrik akan meneruskan pada bahagian pengaruh dan kerelevanan penulisan kesusastraan Arab pada zaman pra-Islam. Jadi pertamanya adalah kepentingan kesusastraan pra-Islam dalam dunia Arab dan Islam kemudian. Jadi yang pertama adalah ianya menjadi asas kepada perkembangan bahasa Arab klasik dan moden, di mana penulisan kesusastraan dalam bentuk syair dan prosa pada zaman jahiliyah memperlihatkan kekayaan pembendaharaan kata dan struktur linguistik yang kompleks. Bahasa yang digunakan dalam syair-syair ini berkualiti tinggi dan menjadi model kepada struktur bahasa Arab klasik yang digunakan dalam teks-teks ilmiah Islam pada kemudian hari. Yang kedua adalah menggambarkan struktur sosial, nilai dan pandangan hidup masyarakat Arab terdahulu. Di mana kesusastraan pra-Islam ini dapat menggambarkan struktur sosial, nilai dan pandangan hidup masyarakat Arab, di mana puisi-puisi seperti kasidah dapat menunjukkan kepercayaan, adat serta sistem kekeluargaan dan suku kaum Arab. Tema penulisan seperti kesetiaan kepada kabilah, keberanian di medan perang, ketokohan serta keteguhan maruah diri sering diangkat dalam kesusastraan mereka. Seterusnya adalah bagaimana tradisi ini mempengaruhi kesusastraan Arab Islam. Yang pertama adalah penggunaan gaya bahasa, irama dan struktur puisi pra-Islam yang mempengaruhi penulisan Arab Islam awal. Jadi setelah kedatangan Islam, tradisi kesusastraan Arab ini tidak lenyap, malah terus berkembang dalam kerangka baru yang lebih berteraskan nilai-nilai Islam. Keindahan susunan ayat, penggunaan metafora, ironi dan simbolik dalam syair pra-Islam telah memberikan inspirasi kepada penulisan dan penyair Islam untuk mengekalkan keindahan bahasa ke dalam bentuk yang lebih berakhlak dan berteraskan tauhid. Yang kedua adalah unsur keindahan bahasa dalam syair digunakan dalam dakwah dan penulisan keagamaan. Jadi unsur keindahan bahasa dalam syair jahiliyah digunakan secara meluas dalam dakwah Islam, terutamanya dalam penyebaran risalah Rasulullah SAW. Jadi para penyair Islam telah memanfaatkan teknik puitis lama tetapi disesuaikan dengan mesej yang dibawa oleh Islam. Kesusastraan Arab Islam kemudiannya telah berkembang dengan pelbagai genre baru seperti syair keagamaan, pujian kepada Nabi, serta puisi tasawuf dan falsafah yang masih mengekalkan
tradisi sastra pra-Islam dari segi bentuk dan teknik. Yang ketiga adalah tema-tema seperti keberanian, kemuliaan, dan kesetiaan dikembangkan dalam konteks Islam. Di mana tema-tema seperti ini dapat digambarkan dalam penceritaan perjuangan sahabat Nabi SAW, semangat jihad, dan nilai pengorbanan demi agama. Hal ini menunjukkan kesinambungan nilai antara zaman pra-Islam dan pasca Islam dengan penyesuaian terhadap kerangka-kerangka nilai Islam. Yang ketiga adalah pemeliharaan dan perubahan dalam bentuk penulisan selepas kedatangan Islam, di mana saya akan menerangkan tentang pemusatan kepada penulisan ilmiah, tafsir dan hadis dan sirah sebagai bentuk baru kesusastraan. Meskipun tradisi lisan masih diamalkan, Islam telah mendorong kepada usaha untuk merekodkan ilmu secara bertulis seiring dengan keperluan untuk mendokumentasikan wahyu, hadis dan sejarah kehidupan Rasulullah SAW. Oleh itu telah berlaku peralihan dari kesusastraan yang hanya bersifatkan hiburan dan pujian kepada bentuk penulisan ilmiah seperti tafsiran Al-Quran, hadis, sirah dan fiqh. Penulisan dalam bentuk sastra juga menjadi lebih berfungsi, iaitu bukan sekadar untuk hiburan tetapi sebagai alat penyebaran ilmu dan pengukuhan iman. Tulisan Arab juga diadaptasi dalam pelbagai wilayah bukan Arab seperti Parsi, Turki dan Andalusia, yang menjadikan tulisan Arab sebagai skrip utama dalam dunia Islam dan memperkaya lagi tradisi sastra dalam pelbagai corak dan pendekatan baharu. Baik, seterusnya yang terakhir adalah nilai sejarah dan warisan budaya. Yang pertama adalah syair pra-Islam menjadi khazanah penting dalam memahami sosio-budaya Arab klasik, di mana karya-karya seperti antologi Mu'allaqat dapat memberi para sarjana untuk meneliti gaya hidup, kepercayaan dan sistem nilai masyarakat terdahulu. Ini turut membantu dalam menafsirkan teks-teks Islam awal, terutamanya dalam memahami konteks ayat Al-Quran yang berkaitan dengan situasi pada zaman itu. Yang kedua adalah ianya menjadi sebahagian daripada identiti dan kebanggaan budaya Arab Islam, di mana kesusastraan ini telah diajarkan kepada institusi tinggi di dunia Arab Islam, serta menjadi bahan kajian dalam pelbagai bidang kesusastraan, linguistik dan juga sejarah. Kepentingan ini bukan sekadar dari sudut bahasa tetapi meliputi juga pemikiran dan semangat zaman yang tersimpan dalam karya-karya tersebut. Yang terakhir adalah digunakan dalam pendidikan dan kajian sastra seperti kajian sastra serta sejarah Arab kontemporeri, di mana kesusastraan ini telah digunakan secara meluas dalam pendidikan dan kajian kontemporeri, terutama dalam usaha memahami dinamika budaya Arab Islam. Hal ini juga memperlihatkan kesinambungan di antara tradisi penulisan dan pemikiran Arab dari zaman pra-Islam hingga ke zaman Islam moden. Baik, pada akhirnya saya akan menerangkan pada bahagian kesimpulan. Pada bahagian ini saya akan memberikan beberapa rumusan isi-isi penting. Antaranya adalah tradisi awal penulisan Arab pra-Islam yang berperanan sebagai cerminan budaya masyarakat. Yang kedua adalah mereka memiliki pengaruh yang besar terhadap pembentukan kesusastraan Arab Islam. Dan yang ketiga adalah peralihan dari lisan kepada tulisan dalam usaha untuk memelihara warisan sastra dan memperluaskan wacananya. Jadi, tradisi awal penulisan kesusastraan Arab pada zaman pra-Islam telah memainkan peranan yang signifikan dalam pembentukan identiti dan asas kesusastraan Arab Islam. Ianya juga menjadi rujukan penting dalam pembentukan bahasa Arab klasik dengan memperlihatkan nilai dan struktur sosial masyarakat Arab serta memberi pengaruh kepada penulisan Islam awal dalam pelbagai bentuk dan tema. Yang keduanya adalah saya akan menerangkan kepentingan memahami tradisi awal penulisan dalam memahami tamadun Arab. Jadi kepentingan memahami tradisi awal penulisan ini terletak pada sumbangannya dalam membina jati diri budaya
dan tamadun Arab Islam. Ia membantu kita memahami kesinambungan antara sejarah dan nilai yang membentuk dunia Arab dari zaman Islam hingga ke zaman kegemilangan Islam. Justru itu, penghayatan terhadap kesusastraan pra-Islam bukan sahaja memperkaya pengetahuan dan sastra, malahan memberi suatu dimensi yang baru, yang lebih mendalam dalam mengenal dan menilai ketamadunan Islam secara keseluruhan.